Into the thick of it. Into the thick of it. Hai, oke. Hari ini kita akan mempelajari macam mana untuk membina sifir darab 2 dan 3. Jom. Okay, so kita akan mulakan dengan membina sifir 2. Okay, macam mana kita nak membina sifir 2? Sekejap Kita tulis dulu. Sifir darab 2. Okay, macam mana kita nak bina sifir darab 2? Okay, mula-mula kamu buat satu garisan panjang lurus. Okay. Lepas tu, lepas tu kita buat apa? Barulah kita mula membina sifir dari sifar. Okay, ingat Sini mesti hujung sekali mesti sifar. Okay. Lepas tu, kita langkau 2, lompat 2 jadi 2. Ni sama dengan kamu tambah. Contohnya, sifar tambah 2 jadi 2. 2 tambah 2 jadi berapa? Lompat 2 jadi 4. Sama kan? 2 tambah 2 jadi 4. Okay, lepas tu, lompat 2 lagi jadi 6. Lompat 2 lagi jadi 8. Lompat 2 lagi jadi 10. Lompat 2 lagi jadi 12. Lompat 2 lagi jadi 14. Lompat 2 lagi jadi 16. Lompat 2 lagi jadilah 18. Okay. Sekarang ni, cuba kita kira pula berapa kali dia melangkau-langkau ni. Berapa kali dia melompat-lompat ni. Macam mana kita nak tahu? Kita letak dekat atas ni. Ni nampak tak sini? Setiap gelembung ni. Tu maksudnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maksudnya kalau melompat sampai 9 kali dia jadi 18. Okay, sekarang ni cuba kita bina sifir dia betul-betul yang macam atas ni. Okay, kita cuba Teacher nak guna color. Kali hitam lah. Kali hitam. Okay, kita guna kali hitam. Okay, awak buatkan je. Yang ni, 1, darab 2, 1, darab 2, bersamaan 2. Kita mula dari sifar lah. Tak apalah, 1. 1, darab 2, bersamaan 2. Lepas tu, 2 darab 2 bersamaan berapa ni? Berapa? 4. Lepas tu yang ketiga. 3 darab 2 bersamaan berapa? 6. Lepas tu 4 darab 2 bersamaan dengan berapa? 8. Nampak tak? Ikut. 1 darab 2, 2. 2 darab 2, 4. 3 darab 2, 6. 4 darab 2, 8. Okey, lepas tu kita sambung. 5 darab 2 sama dengan 10. Lepas tu, 6 darab 2 bersamaan 12. 7 darab 2 bersamaan 14. 8 darab 2 bersamaan 16. Lepas tu yang terakhir ni. Berapa? 9 darab 2 bersamaan 18.
Dapatlah kita buat sifir kita sendiri. Kan? Apa kata kita cuba buat sifir 3 pula. Okay? Hai. Okay. Tadi kita dah buat sifir. Sifir darab 2. Tapi sekarang ni kita akan buat sifir darab 3. Okay? Okay. So, seperti biasa, teacher suruh buat apa? Teacher suruh buat garisan panjang dulu. Garisan panjang dulu. Garisan panjang. Garisan panjang dulu. Nampak tak? Garisan teacher panjang. Panjang. Okay. Okay, lepas tu kita pilih color lain. Okay, teacher nak color tu. Okay. Macam mana teacher ajar? Kita kena mulakan dengan mulakan dengan sifar. Mula dengan sifar. Okay. Tadi kita buat sifir 2. Kita langkau 2. Lompat-lompat 2. Lompat 2, 2, 2. Kali ni sifir 3 kita kena lompat berapa? 3? Okay, good. Lompat 3. Jadi 3. Macam mana boleh dapat 3? Sama je macam tambah. Sifar tambah 3, 3. Okay, lepas tu lompat lagi 3 jadi 6. Lompat 3 jadi 9. Lompat lagi 3 jadi 12. Lompat 3 jadi 15. Lompat 3 18. Lompat 3 21. Lompat 3 24. Lompat lagi 3. 27. Okey. Lepas tu cuba kamu check. Berapa kali dia melompat tu? Kita kira 1 2 3 4 5 6 7 8, 9. Okey. Sekarang ni kita dah buat garisan. Lepas tu kita buat sifir macam biasa. Okey. Kita mula dengan apa? 1 darab 3. Berapa? 3. Betul tak? 1 darab 3. 3. Tengok pula dekat gambar. 1 darab 1 darab 3. 3. Betul kan? Kalau tak percaya, kamu kira berapa roda basikal tu ada. 1, 2, 3. Okey. Okey, sekarang ni yang kedua pula. 2 darab 3. 6. Betul tak? Betul ke tidak? Okey, kalau tak percaya, cuba tengok dekat garisan panjang ni. Betul kan? 3 kan? 6 kan? Okey. Kalau tak percaya lagi, kamu tengok dekat kotak ni. 2 basikal darab dengan 3 roda. Kira berapa semua roda? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, betul. Okey, seterusnya. 3 darab 3. 9. Betul tak? 9. Betul kan? Okey, seterusnya 4 darab 3 12. Betul tak? Okey, good. Lepas tu 5 darab 3 15. Betul tak? Okey, betul. 6 darab 3 18. Pandailah semua. Okey, sambung lagi, sambung lagi. 7 darab 3 21. Betul tak?
Okay, good. 8 darab 3. 24. Ni kan. Okay, last. 9 darab 3. 27. Betul tak? Pandai pun. Okay, so inilah macam mana nak buat sifir darab 2 dan sifir darab 3. Sekarang ni, teacher nak kamu buka buku aktiviti. Bukan. Buku tulis matematik. Buku tulis matematik yang kita selalu buat tu. Okay, lepas tu, salin balik yang sifir 2 dan sifir 3. Salin. Sekejap. Okay, kerja yang pertama. Salin semula sifir 2 dan 3. Okay, salin semula sifir 2 dan sifir 3. Kemudian, dah salin sifir 2 dan sifir 3. Teacher nak kamu bina sendiri. Bina sifir darab 4 dan sifir 5. Boleh? Macam biasalah, buat dulu garisan panjang macam ni. Lepas tu buat daripada sifar. Lepas tu 4. Lepas tu lepas 4 berapa? Berapa, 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 berapa. Okey, boleh? Macam tu lah. Okey, lepas tu buat sekali ni. Buat sekali ni macam ni. Boleh? Dah siap nanti. Hantar di WhatsApp teacher. WhatsApp teacher, okay? Okay, selamat menjawab. Kalau nak cantik, buatlah warna-warni macam teacher. Okay? Okay, bye.